Baik, kita mulakan surah Hud mulai ayat 13. Surah Hud mulai ayat 13. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Atau apakah yaquluna, mereka berkata, iftarahu, telah mengada-adakan ia akannya, telah mengada-adakan ia akannya. Kul, katakanlah oleh engkau, fa'tu, maka datangkanlah olehmu, bi asrin, dengan 10 suwarin, surah. Suwarin ni jamak kepada suratun. Ya, jadi kita nak terjemah jamak ni tak cantik pula nanti dengan 10 surah-surah. Jadi kita dah sebut 10 tu, suwarin kita sebut surah sajalah. Ya. Tapi tahulah bahawa suwarin ni jamak daripada suratun. Ya. Mislihi, seumpamanya. Muftariyat, beberapa yang direka. Wad'u, dan panggillah olehmu, dan panggillah olehmu man, akan orang yang istata'tum, telah berupaya kamu, min, daripada, dunillah, selain Allah, in kuntum, jika adalah kamu, shodiqin, orang-orang yang benar. Ayat 14. Fa'illam, maka jika tidak, yastajibu, mereka perkenankan, lakum, bagi kamu, fa'lamu, maka ketahuilah olehmu, annama, bahawasanya tidak lain, unzila, telah diturunkan ia, bi'ilmillah, dengan ilmu Allah, dengan ilmu Allah, wa'an, dan bahawa, la ilaha, tidak ada Tuhan, illa huwa, melainkan dia. Fahal, maka adakah, antum, kamu, muslimun, orang-orang yang berserah diri. Baik, saya semula ya. Am yaquluna iftarah, atau apakah mereka berkata, telah mengada-adakan ia akannya. Jadi orang-orang kafir Quraisy ni, dia sengaja mencari
alasan. Mereka tidak mau percaya kepada Al-Quran yang disampaikan oleh Nabi SAW. Jadi macam-macamlah dibuat tuduhan. Kononnya Nabi Muhammad ni, dia Quran tu direka-reka. Saja Nabi Muhammad tu, dia karang-karang sendiri. Ada yang mengatakan dia belajar dengan pendeta Nasara. Dapat sikit, diolahlah banyak-banyak. Baik. Jika tuduhan begitu, Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Fa'tu bi asyri suwarin mislihi. Maka datangkanlah olehmu dengan 10 surah seumpamanya muftariyat, beberapa yang direka. Jika demikian, sila datangkan 10 surah seumpama Al-Quran ini yang kamu boleh reka-reka sendiri, buat-buat sendiri. Ya, kalau dalam surah Baqarah kita ingat satu surah saja. Fa'tu bi suratin. Maka datangkanlah olehmu dengan satu surah misli seumpamanya. Ya. Di sini 10 surah. Kalau tak mampu 10 surah, baliklah kepada Al-Baqarah. Sila buat satu surah seumpama Al-Quran ini. Kamu reka. Ya, buatlah. Ya. Padahal, ya, sebelum Nabi SAW diutus sebagai Rasul, mereka sebenarnya ada pakar-pakar bahasa yang mengilhamkan syair-syair yang begitu tinggi nilainya. Terkadang ahli-ahli balaghah sendiri pun kadang kutip syair-syair itu dijadikan sebagai dalil kekuatan dalam ilmu tata bahasa dalam bukunya. Dia kutip juga syair-syair yang mereka telah buat. Kata syair Arab. Sekarang di antara syair itu daripada kalangan orang musyrikin dulu. Mereka buat syair tu. Jadi dia punya kandungan bahasa tu cukup bernilai tinggi. Sehingga mereka adakan pertandingan. Kalau menang, maka dia punya syair akan digantung di pintu Kaabah selama setahun. Jadi orang yang bertawaf di Kaabah tu, mereka tidak ketinggalan untuk nak membaca syair itu. Kadang bunyinya pendek, tetapi dia punya maksud dan tujuannya kadang sampai seisi dunia. Itulah dia punya keindahan syair-syair. Itu ahli bahasa. Tapi bila datang Quran, ahli-ahli bahasa ni terduduk nak menunjukkan bahawa aku tak boleh buat macam mana Muhammad buat. Macam itulah umpamanya. Jadi orang-orang yang bukan ahli bahasa ni yang banyak cekadak dia. Yang ahli bahasa tunduk dengan Quran tu. Dia tak boleh nak lawan. Okey. Seandainya sendiri tak boleh buat, wada'u manis tata'tu min dunillah. Dan panggillah olehmu orang yang telah berupaya kamu daripada selain Allah, in kuntum shadiqin, jika adalah kamu orang-orang yang benar. Jika sendiri tak boleh lakukan, panggillah kawan-kawan, ahli-ahli, pakar-pakar bahasa, kamu bermesyuarat, berunding, buat seumpama Al-Quran, lawan Quran itu jika benar. Nampaknya mereka juga tidak dapat melakukan. Itu yang kita baca dalam surah Baqarah. Ancaman fa'illam taf'alu walan taf'alu fattakun naral lati waquduhan nas wal hijarah muiddat lil kafirin. Maka jika tidak dapat kamu perbuat, dan sekali-kali tidak akan dapat kamu perbuat, maka takutlah olehmu akan api neraka yang bahan bakarannya manusia dan batu. Allah dah bagi tahu dah awal-awal. Sekali-kali tidak akan dapat kamu perbuat. Artinya, sampai bila-bila kamu tidak akan dapat memperbuat seumpama Al-Quran ini. Oleh itu takutlah api neraka yang bahan bakarannya manusia dan batu. Batu-batu berhala
dan manusia-manusia ini menjadi bahan bakaran di api neraka. Ya. Allah dah maklum. Cubalah dipikirkan. Kalau satu surah ni ada dalam Quran ni, surah paling pendek sekali, iaitu surah Al-Kautsar nama dia. Ya inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Dengan ini surah yang paling pendek sekali. Takkanlah mereka tidak boleh buat ya seumpama satu surah Kautsar ini yang paling pendek. Ya mengikut ulama-ulama Islam ya. Mentafsirkan bahawa meskipun ia pendek, tetapi mereka boleh buat kalau mau ya seumpama surah Al-Kautsar itu pendek, tapi mereka tidak dapat menjanjikan ya janji yang besar seperti dalam surah Al-Kautsar ini. Surah Al-Kautsar, fasalli rabbika wanhar, maka solatlah dan berkorbanlah kerana Tuhan engkau. Ya, orang yang solat, orang yang berkorban, apa janjinya? Iaitu syurga. Sanggup ahli-ahli bahasa ni mencipta untuk menjanjikan mahligai kepada apa yang ia karangkan? Tak dapat. Ya. Semua adalah hayalan. Ya. Gunung kan ku daki, lautan kan ku seberangi. Semua hayalan. Ya. Lautan api kan ku seberangi. Semua itu ada hayalan. Ya. Kalau ada lautan api pun ya tak sanggup nak menyeberang. Ya. Gunung kan ku daki, tak didaki pun gunung tu. Itu semua adalah hayalan. Ya. Jadi mereka tak boleh menjanjikan. Mereka boleh menghayalkan fikiran manusia, tapi dia tidak boleh menjanjikan macam mana Allah janjikan syurga. Itulah maksudnya. Ya. Fa illam yastajibu lakum, maka jika tidak mereka perkenankan bagi kamu, maknanya mereka tidak sanggup untuk melakukannya, fa'lamu, maka ketahuilah olehmu annama unzila bi ilmillah, maka ketahuilah olehmu bahawasanya tidak lain telah diturunkan ia dengan ilmu Allah. Ya, kalau kamu tak mampu, kamu fikirlah, ini bukan karangan Muhammad, ini adalah ilmu Allah. Wa an la ilaha illahu, dan bahawa tidak ada Tuhan melainkan dia sahaja. Fal antum muslimun, maka adakah kamu orang-orang muslim? Maknanya maukah kamu berserah diri kepada yang maha ya pencipta? Jadi ya, soalan itu dibalikkan kepada mereka. Jika kamu dah tak boleh buat, dia berserah sajalah kepada Allah ya, yang telah menurunkan ilmu ini. Ya. Baik, sambung lagi ayat seterusnya, ayat yang ke-15. Mangkana, barang siapa adalah ia. Yuridu, ia berkendak. Al-hayatid dunya, akan kehidupan dunia. Wazinataha, dan perhiasannya. Nuwafi, kami sempurnakan. Ilaihim, kepada mereka. A'malahum, akan amalan-amalan mereka. Fiha, padanya. Wahum, walhal mereka. Fiha, di dalamnya. La yubkhasun, tidak mereka dikurangi. Tidak mereka dikurangi. Ayat 16. Ulaika, orang-orang itu. Allazina, ialah orang-orang yang. Biasa kalau kita menterjemah, lepas ulaika tu ada allazina. Itu nak memberi penjelasan.
Jadi sebab itu kena tambah dengan perkataan iaitu orang-orang yang. Orang-orang itu ialah orang-orang yang. Macam tu. Orang-orang itu ialah orang-orang yang. Itu nak memberi penjelasan. Ya. Bila lepas ulaika allazina. Laisa tidak ada. Lahum bagi mereka. Fil akhirah, di akhirat. Ilan nar, melainkan api neraka. Wahabito, dan telah habito ni ya, daripada perkataan ni madi dia lah ya, habito asal makna gugur, tapi tak sesuatu ni gugur ya, kita letak makna dan telah lenyap ia. Dan telah lenyap ia. Kadang kita jumpa dalam Quran, habitat a'maluhum, telah gugur ia oleh amal-amal mereka. Ya. Selain daripada makna di sini makna gugur, ya, ada makna apa? Lenyap. Ya. Telah lenyap ia apa yang sona'u telah mereka kerjakan. Piha padanya. Wabatilun, dan sia-sialah. Makanu, apa yang adalah mereka. Ya'malun, mereka kerjakan. Biasa mas mula. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum. Barang siapa adalah ia berkendak akan kehidupan dunia dan perhiasannya, kami sempurnakan kepada mereka akan amal-amal mereka padanya. Amal tu maknanya kerja-kerja, usaha-usaha ya, mereka padanya. Wahum fiha la yub'asun, walhal mereka padanya tidak mereka dikurangi. Ya, kita ya boleh ya tafsirkan atau pandang ya secara zahirnya. Manusia yang kufur kepada Allah, ya, dia mencari kehidupan dunia, betul-betul dia mencari sehingga orang yang menjadi orang yang paling kaya ya di dunia. Ya. Kalau di Malaysia orang paling kaya di Malaysia, tapi mereka kufur. Ya. Kenapa Allah tidak ya azab mereka, tak seksa mereka sedangkan mereka kufur dan mereka mencari, benar-benar mencari ya harta dunia ya sebanyak mungkin sehingga menjadi orang yang paling kaya ya. Jadi inilah dalilnya ya. Orang yang nakkan dunia dan nakkan perhiasan, segala kesenangan dunia, dia berusaha untuk itu sahaja ya, dia tak pentingkan akhirat, dia tak ada akhirat buat dia. Yang penting mencari ya kepuasan dalam kehidupan dunia. Itu dikatakan wahum fiha la yubkhasun, dan mereka padanya tidak mereka dirugikan. Ya, tidak mereka dirugikan atau tidak mereka dikurangi. Maknanya Allah tak kurangi pun sedikit pun, ataupun mereka tak rugi pun. Ya. Ini ayat yang memberitahukan. Tapi ya, ada tapinya ayat yang keduanya. Ulaikal ladzi laisa lahum fil akhirati ilan nar. Orang-orang itu ialah orang-orang yang tidak ada bagi mereka di akhirat melainkan api neraka. Jadi malanglah. Ya, di dunia dia bersenang lenang. Ya, mewah kehidupannya. Duniaku, syurgaku. Tapi bila mati sedih. Ya, tak ada apa-apa buat dia
melainkan yang ada bahan bakaran api neraka sahaja. Menjadi bahan bakaran api neraka sahaja. Wa habita ma sana'u fiha, dan telah gugur ia, atau telah apa tadi, telah hapus ia, ya, apa yang telah mereka kerjakan pihak padanya. Ya, maknanya bukan mereka tidak menolong orang. Kadang orang-orang musyrikin juga mereka ada sifat suka menolong orang, membantu. Mereka ibaratnya ada juga sedekah dia, macam itulah. Silaturahim ada, suka tolong orang ada, banyak kadang pertolongannya. Tapi sedih. Sedihnya apa? Sebab akidah dia tidak menyembah Allah. Akidah dia menyembah selain daripada Allah dan berterima kasih kepada berhala yang telah memberi kekayaan kepadanya. Dan dia yakin dengan berhala itu yang telah memurniakan rezeki buat dia. Jadi, segala kebaikan dia yang dia lakukan, baik sedekah yang dia buat, silaturahim yang dia buat, dan apa-apalah kebaikan, semuanya habita, habis, hapus, lenyap, tidak ada buat dia. Wa batilun ma kanu ya'malun, dan sia-sia, batil ni, batil, sia-sia apa yang adalah mereka kerjakan. Jadi kesian. Tapi adakah Islam tidak boleh berbuat macam tu? Artinya boleh. Boleh, carilah dunia, tapi jangan lupa akhirat. Itu saja. Carilah dunia. Wala tansa nasibaka wabtaghi fima darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah negeri akhirat, tapi jangan lupa bagian kamu di dunia. Macam tu tidak mengapa. Jadi dia ingat akhirat. Jadi akidahnya dah betul. Sedekahnya, pertolongannya, kebaikannya, amalnya, semua menjadi pahala, dan mungkin lebih banyak pahalanya daripada orang yang tidak punya harta. Kerana apa? Banyak sedekahnya, besar sedekahnya. Jadi mungkin mereka lagi banyak pahalanya daripada orang yang tidak punya harta. Tapi syaratnya mau betul akidahnya. Kalau betul akidahnya, insya-Allah. Dan hasil kekayaan itu adalah hasil yang dihalalkan oleh Allah, bukan dapat daripada cara haram. Kaya, tapi penghasilan itu daripada mana? Kalau cara halal, maknanya semua akan menjadi pahala buat dia kalau dia bersedekah. Jadi itu yang penting, hendaklah asas dia, iaitu akidahnya kena betul, amalnya kena betul. InsyaAllah akan menjadi pahala yang banyak buat dia. Baik, sama lagi, afaman, maka apakah orang yang karena adalah ia ala bayyinatin, atas keterangan, min rabbihi, daripada Tuhannya, wa yatsluhu, dan ia bacakan akannya, nanti macam ada tak kena pada perkataan yatslu. Yatslu ni biasa baca, tapi macam tak kena ayat dia. Yatslu yattabi'u, tak kena makna ia baca. Jadi kita terjemahkan, memang makna yatslu, tala yatslu, makna baca, tapi di sini tidak kena dengan dia punya susunan ayatnya dengan makna baca. Ia ikuti akannya dengan makna
yatbi'u. Ia ikuti akannya. Saya ulang balik. Wa yatluhu, dan ia ikuti akannya. Syahidun, oleh seorang saksi. Minhu, daripadanya. Wa min qablihi, dan daripada sebelumnya. Kitab Musa, kitab Musa. Imaman, sebagai ikutan. Warahmatan, dan rahmat. Ulaika, orang-orang itu. Yu'minuna, mereka beriman. Bihi, dengannya. Waman, dan barang siapa. Yakfur, ia kufur. Ia kufur, bihi, dengannya. Minal ahzab, daripada golongan-golongan. Dalam braket yang kafir. Fannar, maka neraka. Mau'idah, mau'idu, tempat yang dijanjikannya. Tempat yang dijanjikannya. Fala taku, maka jangan engkau jadi. Taku ni daripada kana, ya. Kana yakunu. Jadi, ya, asalnya kana yakunu. Yakunu tukaya jadi ta, jadi takunu. Kemudian datang lam jazam, la tu jadi la takun. La takun. Kemudian hilang nun tu, dihilangkan nun sekali. Jadi la taku, ya. Asalnya kap nun tu ujungnya. La takun. Macam kita baca lam yalid walam yulad walam yakun lahu, tak ada nun. Walam yakun, ada nun. Kadang nun pun dibuang, tinggal kaf saja. Jadi yang keliru, kaf asalnya kaf nun tu. La takun, maka jangan, ya, engkau jadi. Fi miryah, dalam keraguan. Minhu, daripadanya. Innahu, sesungguhnya dia. Al-haqqu, adalah benar. Min, daripada. Rabbika, Tuhan engkau. Walakinna, dan akan tetapi. Aksarun nas, kebanyakan manusia. La yu'minun, tidak mereka beriman. Baik, sama semula, ya. Afaman kana ala bayyinati min rabbih wa yatluhu syahidun minhu. Maka apakah orang yang adalah ia atas keterangan daripada Tuhannya. Orang yang atas keterangan daripada Tuhannya, iaitu Nabi SAW. Ataupun ditafsirkan orang mukmin, ataupun Al-Quran, ya. Itu maknanya atas keterangan. Tapi oleh kerana ia menunjukkan man, orang yang, itu menunjukkan yang berakal, seperti Nabi contohnya, ya. Maka apakah orang yang atas keterangan daripada Tuhannya,
iaitu Nabi. Wa yatluhu syahidun minhu, dan ia iringi atau ia ikuti akannya oleh seorang saksi. Ya. Saksi ni maknanya ialah Jibril. Ya. Jibril yang dimaksudkan daripadanya min qabli, daripada sebelumnya, kitab Musa. Ya, maknanya Nabi ya diiringi oleh Jibril. Ya. Dan daripada sebelumnya ada kitab Musa. Ya, Musa juga ya didatangi Jibril. Imaman wa rahmah. Kitab Musa itu jadi ikutan dan rahmat. Artinya Al-Quran bukanlah kitab yang pertama dan Nabi SAW bukanlah Nabi yang pertama. Tapi sebelumnya dah ada Nabi, dah ada kitab. Ulaika yu'minu nabihi. Orang-orang itu mereka beriman dengannya. Maknanya ya, itulah ya orang-orang yang beriman ya dengan ya keterangan yang datang. Mereka beriman dengannya. Wa may yakfur bihi, dan barang siapa ia kufur dengannya, minal ahzab, daripada golongan-golongan. Mana golongan-golongan ni golongan yang kafir atau puak-puak kafir ni, maka nerakalah mau'iduhu, tempat yang dijanjikan. Fala taku fi miryatin minhu, maka jangan engkau jadi dalam keraguan daripada yang engkau ni balik kepada Nabi. Wahai Muhammad, engkau jangan jadi orang yang ragu. Innaul haq, sesungguhnya dia iaitu Al-Quran ini adalah benar. Mir rabbika, daripada Tuhan engkau. Walakinna aksarun nasi la yu'minun, dan akan tapi kebanyakan manusia tidak mereka beriman. Ya. Sayang, kebanyakan manusia tidak mau beriman atau tidak mau percaya. Terutama masa turun ialah penduduk Mekah. Mereka tak nak percaya dengan Al-Quran yang diturunkan. Ya. Baik, sambung lagi. Waman dan waman azlamu, dan siapakah yang lebih zalim? Dan siapakah yang lebih zalim? Miman, daripada orang yang iftara, telah mengada-adakan ia, alallahi, atas Allah, kaziban, kedustaan. Ulaika, orang-orang itu, yu'raduna, mereka dihadapkan, ala, atas, Rabbihim, Tuhan mereka. Wa yaqulu, dan ia berkata, al-ashhad, oleh saksi-saksi. Haulai, orang-orang ini, allazina, ialah orang-orang yang kazabu, telah berdusta mereka, ala, atas, Rabbihim, Tuhan mereka. Ala, ketahuilah, laknatullah, laknat Allah, ala zalimin, atas orang-orang yang zalim. Satu lagi, ayat 19. Allazina, yaitu orang-orang yang yasudduna, mereka menghalang,
dari sabilillah, jalan Allah. Wa yabghunaha, dan mereka mencari akannya. Dan mereka mencari akannya iwajan, kebengkokan. Wahum, walhal mereka bil akhirah, dengan akhirat, mereka kafirun, orang-orang yang kafir. Cemas semula ya. Ayat yang ke-18. Waman azlamu mimman iftara 'ala Allahil kaziba. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah mengada-adakan ia atas Allah kedustaan. Ia mana tak ada manusia yang lebih zalim, inilah manusia dia. Ia berdusta terhadap Allah, mengatakan Allah ada sekutu, Allah ada anak, ya. Mereka tuduh Allah tu ada sekutu, Allah tu ada anak. Ulaika, orang-orang itu yu'raduna ala rabbihim. Mereka dihadapkan atas Tuhan mereka, wa yaqulul ashhad, dan ia berkata oleh saksi-saksi. Ya, nanti mereka akan dihadapkan depan Allah Ta'ala dengan dipersaksikan oleh malaikat-malaikat, ya, dan juga rasul-rasul yang telah menyampaikan risalah Allah. Haula'i allazi kazabu ala rabbihim. Orang-orang ini ialah orang-orang yang telah berdusta mereka atas Tuhan mereka. Jadi mereka ada berdusta terhadap Allah, kata Allah ada anak, Allah ada sekutu. Ala la'natullahi 'alaz zalimin. Ketahuilah laknat Allah atas orang-orang yang zalim, yaitu orang-orang yang telah mempersekutukan Allah. Allazina yasudduna an sabilillah, yaitu orang-orang yang mereka menghalang dari jalan Allah, wa yabghuna iwaja, dan mereka mencari kebengkokan. Ya. Jadi berbagai-bagai cara mereka sekat jalan Allah ini. Bukan suruh orang jadi baik, jadi lurus, tapi menambahkan orang jadi sesat, barat, bengkok, ke jalan yang bengkok. Wahum bil akhirati hum kafirun, walhal mereka dengan akhirat mereka orang-orang yang kafir. Mana kafir ni tak percaya ya. Jadi artinya mereka tak percaya pun dengan adanya hari akhirat. Ya, tak percaya. Itu mana kafir di sini, tak percaya dengan hari akhirat. Baik ya, sekadar situ dulu untuk Quran. Kita boleh sambung pelajaran saraf. Sekejap. Okey, saraf kita sampai bilangan berapa ya? Buka. 21. Okey. Baik, 21 ni tasrifun nakis ya. Masuk dalam bab. Bab dia fa'ula yaf'ulu. Ya. Fa'ula yaf'ulu ni kita kena ketahui madi dia. Madi dia ikut bab dia. Kalau fa'u, ain depan, fa'ula, jadi contoh ialah halwa, yahlu. Ya. Halwa, yahlu. Ya. Jadi halwa ni yang kita sebut halwa tu, benda yang manis. Ya. Okey. Cuba kita teruskan dengan tamrin 21. Syahwa. Mudhari'nya apa? Syahwa, sahwa, yashu. Ya. Masdarnya sahawatan. Ya. Amar ushu. Nahi
La tashu. Isim fa'il. Sahiyun. Isim maf'ul. Mashuun. Makan. Mashan. Zaman. Mashan. Alat. Mishan. Mati majhul. Suhya. Mudhari majhul. Yusha. Nombor 2 hampir-hampir sama ya, tapi hanya ada titik. Nombor 1 jinak, maknanya jinak. Ya, nombor 2 ni maknanya enak. Syahwat. Syahwat ni menyedapkan. Macam tu, ya. Ataupun bahasa lain keinginan. Macam kita keinginan kita suka makan yang sedap-sedap. Jadi itu namanya syahwat, mana keinginan, ya. Baik, syahwa mudhari'nya sama juga, tapi hanya tebalkan sikit shin tu, ya. Yashhu. Masdarnya sahwatan, dia tak ada sahawatan, syahwatan. Amar usunahi la tashu. Isim fa'il syahiyun. Isim maf'ul mashhuun. Makan. Zaman. Alat. Madi majhul. Mudhari majhul. Yusha. Ya. Nombor 3 rohua. Nombor 3 rohua. Ya. Luhia. Dia jadi ya, luhia. Jadi kalau majhulnya syuhiyah lah, syuhiyah. Baik, kalau rohua mudhari'nya apa? Rohua yarhu, ya. Rohwa yarhu, masdarnya rohawatan. Rohawatan, ya. Amar kurhunahi la tarhu. Isim fa'il. Rohiyun isim maf'ul. Ya, marhuun. Makan. Marhon. Zaman. Alat. Mirkhon. Madi majhul. Ya, ruhiyah. Ruhiyah mudhari' majhul. Yurho. Itu makna lembut, ya. Nombor 4 bahwa dengan makna bagus. Bahwa. Masdar ada 2, ya, bahwa ni. Bahwa mudhari'nya yabahu, masdar bahaan atau bahwatan. Amar
Ubuhu nahi. Nah, tabuhu isim fa'il. Bahiyun isim maf'ul. Ya, mabuhu wun. Makan. Zaman. Alat. Madi majhul. Mudhari majhul. Jubaha. Okey. Kemudian torua dengan mana ya segar. Segar. Torua mudhari'nya segar, segar. S-E-G-A-R. Segar ya. Torua mudhari'nya yadru. Masdarnya torawatan. Amar utru. Nahi la tatru isim fa'il. Toriyun isim maf'ul. Matruun makan. Zaman. Alat. Mitron madi majhul. Turia mudhari majhul. Yutro. Yutro. Okey, nombor 6. Sarwa. Sarwa ya, sarwa dengan makna terhormat. Mudhari'nya yasru. Masdarnya sarwatan. Sarwan. Sarwan. Nama Sarwan ni terhormat. Terhormatnya. Amar usru. Nahi isim fa'il. Sariyun makan. Masruwun makan. Zaman. Alat. Madi majhul. Ya, surya mudhari majhul. Yusra. Yusra. Ya, yusra. Itu mudhari majhul. Ya, okey. Cuba letak satu makna untuk atas bentuk wazan. Ikut wazan ya, ikut wazan. Ya, kita letak makna tengok satu, iaitu mana bagus. Ya, bagus. Kalau madi telah bagus ya. Kalau mudhari ya bagus. Masdar kebagusan. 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 Kebaikan, kebagusan macam itulah. Amar baguslah oleh engkau nahi. Yang kau bagus isim fa'il. Yang bagus isim maf'ul. Yang dibaguskan makan. Tempat bagus zaman. Alat. Madi majhul. Telah dibaguskan ia. Mudhari majhul. Ia dibaguskan. Baik ya, untuk latihan akan datang saya dah hantar pada dalam grup ya. Tapi dalam bab yang akan datang ni dia bukan sulasi lagi ya, bukan 3 huruf lagi. Ya, dia dah 4 huruf. Kejap ya, dia ada bunyi bising. Dia ada 4 huruf. Ya, ada 4 huruf.
Jadi dikatakan sebagai disebut sulasi mazid. Sulasi 3, mazid tambah. Jadi daripada 3 tambah jadi 4 atau disebut rubai. Ya, rubai. Jadi tasrif yang diberikan ialah masih mudha'af. Ya, bab mudha'af. Bab dia 4 huruf tentulah af'alah. Af'ala alif fa ain lam yang selalu kita belajar ni babnya 3 huruf fa ain lam. Ini yang 4 huruf af'ala. Kalau af'ala dia punya masdar dah sama. Itu kelebihan dia. Masdar dia sama. Yang kedua mudhari'nya mesti bagi depan bawah. Dia punya kaedah af'ala yuf'ilu. Dia tak ada macam-macam. Kalau 3 huruf dia macam-macam. Tapi kalau 4 huruf dia seragam. Af'ala yuf'ilu. Ya, jadi yang saya berikan ialah contoh aqalla. Ya, alif, qaf, lam, lam. Kerana dia mudha'af, maka lam tu disabdukan. Jadi aqalla. Tapi kena ingat, kalau bab af'ala, aqalla, alif, qaf, lam, lam, kita kalau wazankan asal aqlala, ya. Aqlala. Macam af'ala. Aqlala yuklilu. Macam tu. Jadi kalau dah jadi tulisan tak boleh aqlala, jadi bunyinya aqalla. Ya, aqalla. Jadi aqalla ini menjadi contoh untuk dijadikan tunjuk ajar kepada tamrin. Jadi nanti tamrin ikut masdar memang tak dibagi pada tamrin, kena ingat. Masdar sama dengan yang bentuk aqalla ni. Sebab saya kata bila dah 4 huruf, masdar tak payah nak kita cari lagi. Dah sama dengan bentuk asal dia. Kalau misalnya kata yang dibagi contohnya aqalla iklalan. Maka ya masdar ahabba. Contoh saya bagi contoh ahabba. Contoh mestilah ihbaba. Ihbaban. Macam tu. Bentuknya sama. Ya. Dan satu lagi mungkin nanti rasa kekurangan. Isim alat tak ada. Dia makan zaman. Alat tak ada. Kalau terasa kekurangan, saya dah bagi tahu. Dia bukan kurang. Alat tak ada. Hanya sampai makan dan zaman. Ya. Madi majhul, madi mudhari' majhul adalah hanya alat tak ada. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan dapat manfaat bersama daripada kuliah ini. Kita sudahi dengan doa sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.